selama dua setengah jam. Menteri Keuangan mencerita berkenaan dengan duit yang banyak yang akan dicurahkan kepada mereka. Tetapi saya tertanya-tanya dari manakah Kerajaan Perikatan Nasional ini memperolehi 322.5 bilion ringgit untuk membiayai belanjawan gergasi ini. Biasanya di penghujung ucapan belanjawan akan disebut cukai yang akan diperkenal untuk membiayai sebahagian daripada kos belanjawan. Tetapi kali ini tidak ada cukai baru yang akan dipikul oleh rakyat. Dalam masa wabak COVID-19, ekonomi sudah merosot teruk. Tentulah pendapatan kerajaan juga merosot. Belanjawan ini tentulah alami defisit. Tetapi kerajaan seolah-olah tidak ambil berat defisit ini. Tak cukup duit, terpaksalah kerajaan hutang. Jumlah hutang kerajaan akan meningkat kepada 1.3 trilion ringgit. Jikalau kita hutang untuk bayar hutang, ia tidak mengurangkan Jumlah hutang. Sebenarnya kita tidak perlu belanjawan yang sebegini besar. Melainkan jika ia untuk atasi masalah sosial, ekonomi dan membentras perkembangan wabak COVID-19. Tentu ada perbelanjaan yang boleh ditangguh sementara kita belanja untuk lawan COVID-19 dan kemerosotan ekonomi. Umpamanya, kabinet terlalu besar. Ramai yang dilantik jadi menteri, timbalan menteri, bertaraf menteri tetapi mereka tidak dapat bekerja pun kerana wabak. Kita boleh kurangkan jumlah mereka tanpa jejaskan perjalanan pemerintahan. Peruntukan untuk pelbagai jabatan ada yang dinaikkan sehingga 520%. Pembangunan pejabat boleh ditangguh 160 juta untuk bangunan pejabat Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri. 64.4 juta di seberang laut di 230 1 juta pejabat kementerian dalam negeri dan banyak lagi. Peruntukan jabatan perdana menteri dinaikkan daripada 7.9 bilion pada tahun 2020 kepada 11.7 bilion. 1 bilion daripada 100 mil million dari 100 million untuk projek khas. Apa perlunya membelanja 125 juta ringgit bagi kompleks Angkasa Puri?